Minyak muka banyak nanti. Bye-bye. Oh, lain. Kami beri rumah Aki. Bye. Bye bergedai. Bye bergedai. Oh, bye bergedai. Bukan bye bergedai. Ini lah kita scrub dek. Cuba hidup bau dia. Sedap. Ah, lezat. Nah, cuba hidup. Lezat. Ni dulu kecil tau bapa. Sampai pengsan panjat bukit ni tanam getah. Lelah bapa lelah ni panjat bukit ni. Sampai sekarang lah kesian MDK. Nasib baik dah racun lah. Jadi babu. Ni tempat dia orang ni lah ni Abibi main. Dia duduk bawah. Nampak kesan dia. Tengok ni nak kesan dia orang lah ni. Main melentur. Papa tolong. Banyaklah elok merangkak. Papa anak. Oh banyak bosku. Singkerap bosku. Ini kalau jual tak nak cari 2000. Ini tayem. Orang di MDK banyak singkerap bosku. Besar singkerap. Berat Ami padu. Ni getah segamat lu. Ni belah sini semua segamat. Sampai kat situ, sini baru benih pada krayung. Pada nasri krayung. Ni zang turun cepat. Jaga tumbul. Papa. Pegang pokok sana kak. Sana, sana, sebelah sana. Ambul. Oh, buat.
Adik ni lama dah tak tengok. Tinggi. Tak nampak lah samun. Tebas untuk tu dah boskur. Tebas untuk toreh dah. Ha? Biar semak kita tak apa dah. Tebas untuk toreh. Oh, maksudnya kena biar je lah dia? Nak biar. Tak apa lah. Tebas. Tak apa lah. Tapi nak tengok-tengok lah juga. Merayap. Bawa barang. Inilah durian yang besar. Berapa tahun nampak durian ni? Kita tak kerja kerajaan. Inilah kerja kita. Terimalah seadanya. Nak buang dah untuk atas. Dia ada rendang. Kena buang. Kau cakap. Kami lah nak laju ni. Cakap tak ada. Semuanya dulu sini terang. Kita tebas. Aduh. Hai. Tak nampak dah. Tak nampak apa dah. Ah, pedih. Hello. Ah, pedih. Melawat kawasan apa ni? Adik cakap. Adik pergi mana? Saya pergi kebun saya.